Hi guys, welcome back to my channel. Dalam yang mami nak kami dah cek ni, main game dalam dia nom cengi nak kau lupa, bahagia pasal ni kami nak cia ha. Dalam lagi mana mami nak kami dah cek ni. Ayo cingku baca, ayo cingku baca. Yang niat tu orang sama saja. Niat sama. Ayo. Macam mana? Ini aku orang nak cek tu pun. Yang angin tu kebas, haruslah. Angin cukup ya. Ya, selangsi saya kalau kena angin kudet. Yang nak kena angin kudet tu, mami saya kudet. Ya, saya dah berhenti. Nak mana hai? Nak sumba nak ni bagi orang nak kak saya in inak bangun nak capu bangkam kapu. Tahu jom ayah? Tahu. Tak sih duit mai barang ke bangun nanang ringa. Ya, aku nak nanam kue. Ya, aku ni nak tanya nak jangan nak main kunci galat lagi. So, yang ni cuba sang. Ini kau nak nanti canggah, nak buat nanti ni rasa, sekali ni. Ini kau dia aman nanti kan? Ya kau sih nak tu mama, ya kau. Ayah. Ya, kau deh mami nak tengok na? Ya,
연이 기포 같거든요. 승부하는 이 마그랑나 감닥착부 아로나시망이 바그방바 닥착부 오늘은 승부 굿그랑겐 바 굿뱅겐 뭐 양아 얘다 살라고 눈팅 하 야 눈팅 하 기도마 등자 착착같나 아빠 아니 감사죠? 야 지리 알람이가 될까봐 시슴스마에 넣고만 장난한겐? 네 Kemana mula nanti cum? Tak ada di sana cum. Aku맛나는 건 지금 제 방치 먹게 너가 봤음 성자 아이 원이 아파랑 아이 원 이타수와 널리 소개하고 이거 와 지금 전에 오면 Hi guys. Ya, bisa deh nak sama blokrang saya kena kita penting ah. Eh, ye nak blokrang kok kayak sotan ah. Sindek ni kabar ya. Ya aku baca aja. And the game that I need blue case and mission is going to come to the bye bye. Chili got